idola saya dan juga idola anak muda di Malaysia dan juga di Indonesia. Kalau dapat mesej daripada Bapak Presiden kepada rakyat Malaysia. Ya, ini saya tenaga kerja, saya kira semuanya harus baik, semuanya harus baik. Kita serumpun saudara selama-lamanya. Terima kasih Bapak Presiden. Terima kasih bro. Guys, saya pernah terfikir mengapa Indonesia dan Malaysia ni ada sejak perkara-perkara yang menyebabkan kedua buah negara ini sering berbaku hantam dan sering tidak sependapat. Adakah ini adalah salah satu agenda daripada tangan-tangan gaib yang kita tidak ketahui untuk memecah belahkan negara senusantara antara negara jiran paling dekat, khususnya Malaysia Indonesia? Ayo, di sini mungkin kita dapat jawapannya. Kita saksikan video ini sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kembali lagi di Tengkuruk Channel. Kepada anda yang menonton video ini, semoga berada dalam keadaan yang sehat dan sentiasalah dipermudahkan segala urusan oleh Allah SWT. Jadi guys, untuk topik yang akan saya react pada kali ini adalah berkaitan dengan negara kita antara Malaysia dan juga Indonesia. Mengapa saya mau react tentang kedua negara ni? Disebabkan apabila saya melihat media ya sekarang ni ada sejak perkara-perkara yang menimbulkan isu, menyebabkan netizen lah yang kita nampak sekarang ni, Indonesia dan Malaysia ni seringkali berbaku hantam. Dan saya terfikir, kenapa perkara ini seringkali terjadi? Adakah ini salah satu ada tangan-tangan gaib yang sengaja menimbulkan isu agar negara kita ini sering bercanggah pendapat ataupun sering bergaduhlah cerita yang mudah kita faham. Jadi di sini saya terjumpa satu video guys. Rasanya ini video mungkin boleh kita tengok dan juga selepas ni kita berfikir adakah apa yang dinyatakan oleh Zainal Abidin ini betul atau tidak. Kita fikirlah sendiri dan hak kita masing-masing bagaimana cara kita menerima pandangan beliau. Jadi tajuknya memahami kemelut Indonesia-Malaysia di sudut geopolitik. Nah, jadi ini video saya tengok di channel Zainal Abidin Tahir ya. Jadi kepada kalian yang menonton video ni, sama-sama kita support dia punya channel guys dengan memberi like, komen dan juga subscribe bagi yang belum subscribe. Dan saya sebenarnya tertarik dengan channelnya ni disebabkan fakta-fakta yang dia beri ni guys memang masuk akal dan logik lah guys. Dan yang saya tengok apabila saya membuat reaction guys, banyak perkara-perkara yang baru saya temui, maklumat yang baru saya temui, khususnya tentang kedua buah negara kita ini guys. Jadi saya pernah juga mau bertanya ya, tetapi belum ada berkesempatan untuk saya buat live. Saya mau tanya, mengapa Indonesia tidak senang dikatakan Malaysia Indonesia itu negara serumpun? Mereka lebih senang apabila dikatakan negara senusantara. Itu soalannya. Jadi di sini mungkin ada jawapannya dan kita harus melihat video ni guys. Ini rasanya video ni baik untuk tatapan kita semua, untuk menambah pengetahuan. Dan sememangnya salah satu tujuan saya react tentang Indonesia adalah saya mau negara kita ni sentiasa aman, damai dan juga untuk mempersatukan kita punya negara senusantara ni antara Malaysia dengan Indonesia. Bayangkan jiran paling dekat ya, Malaysia dengan Indonesia ni, inilah jiran paling dekat ya. Jadi kita ni ibaratnya negara bersaudara. Jadi ayo kita tengok apakah pandangan Pakcik Zainal Abidin Tahir ni tentang memahami kemelut Indonesia-Malaysia di sudut geopolitik. Yang ini yang kita sering kali dengar tentang kemelut ni. Kemelut ni maksudnya yang inilah macam berbaku hantam lah begitu guys. Tidak bersependapat, sering salah menyalahkan. Jadi apa dia punya faktor yang menyebabkan perkara ini berlaku?
Ayuk langsung saja kita semak apa kenyataan daripada Pakcik Zainal Abidin Tahir ni. Jadi, yuk sama-sama kita nonton video ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya nak kongsi wabarakatuh. sikit lah tentang apa yang saya tahu dan apa yang saya baca dan daripada orang-orang yang mengetahui lah, input daripada orang yang mengetahui tentang dunia nyata lah. Di dunia nyata ni apa yang kita fikirkan, apa yang kita rasakan, siapa musuh kita, siapa bukan musuh kita, siapa sahabat kita, ini semua disetting. Yang semua disetting. Dia gunakan media massa, media arus perdana dan media sosial. Sebab media ni semua milik globalis. Diorang ni satu kumpulan besar yang bernaung di bawah World Economic Forum di mana World Economic Forum ni di atas PBB yang sebenar. PBB pun tak ada kuasa di atasnya. Jadi World Economic Forum ni diterajui oleh pembisnes, pemodal, orang-orang yang paling berpengaruh di dunia. Dia menentukan hala tuju dunia. Jadi media arus perdana ni milik dia orang. Kecuali di separuh negara yang diorang tak dapat kontrol lah, seperti Korea Utara. Orang Korea Utara pemikiran dia jauh beza dengan kita dan dia tak anggap kita ni musuh. Dia cuma anggap Amerika, kuasa-kuasa barat ni musuh. Jadi itulah settingan yang rakyat diorang dapat. Cara pemikiran ni totally memang berbeza. Itu sebab media ni dah buat setting di tiap-tiap negara yang dia ada untuk membuat berita sesuai dengan kehendak dia lah. Macam apa yang dia nak sampaikan. Itu sebab kadang-kadang kalau kita berdebat dengan orang-orang daripada lain negara kan, berbeza. Contohlah, orang Iran, kita menang satu macam dengan orang Iran kan. Syiah kan. Bagi dia orang tak ada. Dia orang kita orang Islam, sahabat dia orang. Dia tak ada menganggap orang Sunni musuh, tak ada. Sebab dia tak diajarkan begitu. Di negara Iran, orang Islam tu semua sahabat. Dia berbeza dengan kita. Sebab ini adalah permainan media. Apalagi dengan Indonesia, memang kita dah diset. Otak kita dah disetting untuk mencari benda-benda yang negatif tentang Indonesia lah, dan kita beranggap orang dia tidak bersahabat sangat dengan kita. Sebab ini adalah pengaruh daripada media arus perdana, media sosial. Dalam media sosial, dia orang boleh buat moderator, dia orang boleh buat video-video membenci lah. Itu sebab kadang-kadang kalau kita buat cerita sejarah ataupun sejarah negara kita, apa yang kita alami, bagi dia orang beza dengan apa yang dia orang faham lah. Sebab dia dapat berita yang berlainan. Dan perlu faham, dia orang ni pun ada media-media yang tidak dimiliki oleh puak globalis ni. Ada media yang dia orang tak boleh masuk. Bukan semua media dia boleh masuk. Ada segolongan media, terutama sekali dalam media sosial kan, di mana dia punya pemilik akaun, pemilik vlog, orang yang agak tidak dipengaruhi. Itulah. Jadi kalau kita bercerita tentang hubungan antara Malaysia dengan Indonesia kan, itu dari segi perspektif kita. Yang sebenarnya saya input yang saya dapat ni adalah daripada media international, media daripada China, media daripada Indonesia sendiri. Luas. Memang banyak. Dan media daripada Malaysia. Jadi apa yang berlaku antara kita tak ada kena-mengena dengan
Yang sebenarnya pemikiran kita bukan dipicu oleh konfrontasi. Konfrontasi itu adalah settingan daripada pihak globalis untuk kita untuk tetap kontrol kita lah. Dan sebab Soekarno tu memang musuh dia. Sebab Soekarno tak buka pasaran Indonesia kepada dia orang. Jadi musuh lah. Dia orang nak teruskan bisnes di Indonesia. Dan Indonesia tu kaya, lebih kaya daripada Malaysia. Sebab hasil masuk dia lagi banyak. Jadi musuh globalis adalah musuh kita. Senang aja. Jadi kita selalu bawa cerita tentang konfrontasi yang sebenar Indonesia ni kalau boleh tak nak ada batu sandungan tahu. Dia nak bergerak bebas. Dan dia nakkan kita juga bergerak bebas. Jadi yang sebenarnya konfrontasi ini adalah antara Soekarno dengan puak-puak globalis. Selama ni kita dijajah oleh globalis melalui Inggeris. Inggeris tu dengar cakap globalis. Globalis itu adalah Yahudi. Dia sebagai alat untuk apa? Untuk menjajah kita. Yang kekayaan pergi pada dia orang. Itulah yang rentetan produk-produk yang dia masih kontrol dalam pasaran. Contohnya Glaxo yang kontrol perubatan. Itu kepunyaan globalis. Contohnya Unilever yang kita pakai hari-hari. Contohnya Nestle itu peninggalan daripada penjajahan dululah. Dia bawa sampai hari ini dan dia tetap menjamur di pasaran. Itu yang sebenarnya apa yang saya faham. Yang globalis, pemilik bisnes besar international. Daripada zaman penjajahan sampai ke hari ini, dia warisan dia. Dan dia tetap ingin kontrol pasaran. Jadi mudah aja dia gunakan media, dia gunakan media sosial dengan moderator yang dia ada, blog-blog yang dia orang bina melalui duit yang dia orang ada, maka buatlah pergaduhan. Dan sampai hari ini pemikiran kita dengan Indonesia tu tak sama. Jadi jangan dapat sudah jawapan di sini guys. Acuannya macam kami di Malaysia diacu dengan satu kefahaman macam ni, di Indonesia dengan kefahaman macam ni. Jadi nampak sana perbezaan. Patutlah. Wow, ini info yang baru saya dapat nih guys. Kita dengar sedikit lagi guys. Sekali-kali kita buat blog untuk apa? Memahami apa penonton memahami pemirsa yang ini adalah kenapa Indonesia dengan Malaysia bergaduh. Kita mesti tahu geopolitik. Jangan daripada kacamata media kita. Jangan jadi kacamata kita. Itu sebab bila kita kata rumpun Melayu, dia orang bukan rumpun Melayu, dia orang tu Nusantara. Nah, yang seperti mana saya katakan di awal video tadi, yang inilah ni tentang bila kita cakap ya di Malaysia cakap serumpun, dorang tidak suka ya, kerana macam di Malaysia ni itulah yang diterima, acuan itu diterima, paham itu begitu. Rupanya di Indonesia pahamnya lain begitu ya. Wow, menarik. Jadi kalau kita bawa Nusantara, dia orang boleh terima. Tapi kalau kita bawa betul. Apabila ada komen-komen di channel saya guys, di Tengkuruk Channel, diorang lagi mesra apabila dikatakan negara se-Nusantara. Sebab itu saya pakai negara se-Nusantara tu untuk menjaga hubungan ni, jangan sampai ialah kita menghargai, menghormati pandangan diorang kan. Jadi saya mengikut apa yang agar tidak menggores perasaan itu yang saya guna perkataan se-Nusantara. Di awal saya buat video reaction memang saya katakan negara serumpun. Jadi itu paham kita berbeza rupanya ya. Okey, sedikit lagi guys. Rumpun Melayu memang dia tak boleh terima. Sebab itulah sejarah yang dia orang dapat. Itu kita kena faham.
Macam mana kita nak paksa 200 juta lebih orang memahami apa yang kita faham. Sebab kita dapat input daripada kita. Dia dapat Ya, input yang berbeza. Acuan di Malaysia, inputnya macam ini coraknya. Lepas tu Indonesia macam tu coraknya. Jadi patutlah dikatakan yang media massa ni kan berperanan penting ya. Dan juga media massa ni juga perlu kita bila menerima satu-satu maklumat tu kita kaji dulu. Itu salah satu cara bagaimana kita mengenal pasti info itu kesahihannya setakat mana. Macam tu. Ayu sedikit lagi. input daripada dia. Jadi media berperanan lain-lain. Dia tengok pada pasaran. Oh, Macam mana dia nak brainwash orang. wow. Macam mana nak buatkan satu keadaan yang kita ni seolah-olah bermusuhan. Yang sebenar realitinya kita ni sahabat. Betul guys. Pemimpin faham. Itu pasal dalam isu-isu antara Malaysia dengan Indonesia ni kan pemimpin jarang masuk campur. Sebab dia faham. Apa yang berlaku dia orang faham. Itu sikit sebanyak yang saya nak beritahu lah. Dan saya boleh perincikan satu persatu lah. Saya boleh kupas apa yang berlaku dan akan berlaku. Masya Allah. Sedang berlaku dan akan berlaku. Sikit banyak itulah pada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah guys, jadi info seumpama inilah yang harus kita selami ya. Kerana bagi saya benarlah apa yang dikatakan oleh Pakcik Zainal Abidin Tahir ni, apabila satu-satu negara khususnya Malaysia, Indonesia ni acuannya berbeza dari segi mungkin zaman penjajah ya. Lepas tu ditinggalkan doktrin pemikiran itu menyebabkan kita punya negara ni saling membenci begitu dan juga saling menyalahkan antara satu sama lain. Sedangkan kita ni negara berjiran, negara paling hampir, dan di suatu ketika dulu kita kan dalam satu kuasa, iaitu kerajaan Majapahit dan Sriwijaya, itu kalau tidak silap. Dan di situ kita punya kesatuan sungguh kuat guys. Tapi bila terpisahnya negara, dijadikan negara-negara di Asia ni kan, khususnya di Nusantara ni, dipecah pada negara Malaysia, Indonesia, Brunei, begitulah. Jadi saya rasa lah doktrin-doktrin tu dia tinggalkan acuan tu untuk kegunaan pihak-pihak ataupun tangan-tangan gaib di masa akan datang. Sebab untuk mudah dorang menyelinap masuk ya. Sekarang ni nampak tidak lagi perlu senjata-senjata untuk menghancurkan satu-satu negara tu. Melalui orang-orang di persekitaran saja pun boleh hancur. Saya nampak macam pernah satu ketika dulu di mana negara sendiri tu yang rakyatnya sendiri berbaku hantam ya guys. Akhirnya negara tu terpaksa buat pelantikan pemerintah baru macam tu. Jadi ini salah satu info yang harus kita berkongsi bersama guys, dan harus kita pahami apa yang dikatakan oleh Pakcik Zainal Abidin ni. Bagi saya ini adalah input yang positif, dan daripada kita lah bagaimana kita menilai tentang apa kenyataan yang dikatakan oleh Pakcik Zainal Abidin ini. Jadi guys, di lain hari nanti saya cari lagi video-video yang berbentuk ilmiah seumpama ini, akan saya react juga di sini. Jadi apapun kesimpulan yang saya dapat daripada reaction kali ini tentang kita punya kedua negara ni adalah negara bersahabat, negara berjiran, negara tetangga, dan sebenarnya pemimpin kita lebih memahami situasi ini. Patutlah bila kita tengok isu-isu yang besar-besar timbul tu, pemimpin jaranglah masuk campur ya. Yang paling berbaku hantam pun dia punya netizen, rakyatnya ya, antara Malaysia dengan Indonesia begitu. Tetapi di peringkat pemimpin kita, mereka baik-baik saja. Bayangkan macam hari itu je saya tengok Presiden Jokowi ya bersama dengan Menteri Belia dan Sukan, mantan Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq. Mereka satu mobil
boleh berbicara dengan baik. Lepas tu lagi keren tu apabila Presiden Jokowi mengatakan kita adalah negara serumpun. Idola saya dan juga idola anak muda di Malaysia dan juga di Indonesia. Kalau dapat mesej daripada Bapak Presiden kepada rakyat Malaysia. Ya, ini saya. Serumpun saudara selama-lamanya. Terima kasih Bapak Presiden. Terima kasih bro. Wow, di situ yang saya nampak kenapa berbeza ya pandangan netizen dengan pemimpin. Rupa-rupanya pemimpin lagi faham. Dia cakap begitu sebab dia memahami bagaimana faham Malaysia tu. Jadi ini yang perkara yang perlu kita selami, kita hayati. Mengapa terjadinya kemelut Indonesia dan Malaysia ni dari dulu sampai sekarang. Jadi ini pandangan dari sudut geopolitik guys. Jadi apapun terima kasih kepada Pakcik Zainal Abidin Tahir kerana berkongsi info seumpama ni dan bagaimana pula pandangan kalian guys terkait dengan perkara ini. Jadi letakkan pandangan kalian di bawah. Jadi bagi saya kita adalah negara senusantara, negara berjiran, negara bersaudara. Jadi kita eratkan hubungan silaturahim, kita eratkan persaudaraan ini agar kedua buah negara Malaysia dan Indonesia ni sentiasa aman, damai dan tentram antara kita sama-sama. Jadi itu saja untuk kali ini. Kita bertemu lagi di video akan datang. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.